Baik, terima kasih Kamarudin. Kita ke perkembangan selanjutnya. Dua penjenayah warga asing maut dalam kejadian berbalas tembak dengan anggota polis di Taman Tasik Utama, Air Keruh, Melaka awal pagi tadi. Dua lagi masih diburu. Mereka dipercayai terlibat dalam kegiatan pecah pejabat dan pecah peti keselamatan sekitar negeri itu sejak tahun lalu. Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Negeri, Assistant Commissioner Muhammad Nur Yazid Idris berkata, dalam kejadian kira-kira jam 2.30 pagi itu, pihaknya sedang melaksanakan risikan ops tebuk di sekitar Air Keruh sebelum menemui sebuah kereta yang mencurigakan diparkir di persimpangan Tasik Utama dengan nombor pendaftaran didapati palsu. Kereta tersebut memacu laju ketika anggota polis mendekati kenderaan itu. Ketika dikejar, kereta terbabit terbabas ke bahu jalan. Salah seorang daripada mereka telah di tempat duduk penumpang hadapan telah melepaskan beberapa das tembakan ke arah pihak polis. Manakala di bahagian penumpang belakang telah keluar satu lelaki dengan bersenjatakan sebilah parang panjang dan sambil melibas-libas dan menyerang pihak polis. Manakala dua lagi suspek telah keluar sebelah kanan dan telah melarikan diri ke bahagian berluka berhampiran. Setelah berbalas tembakan selesai dan didapati dua suspek telah mati di tempat kejadian, di mana kedua-dua tidak ditemui sebarang dokumen diri dan dipercayai warga negara asing. Dengan tumpasnya kumpulan itu, polis menyelesaikan empat kes berkaitan di Melaka yang berlaku sejak tahun lepas dengan anggaran kerugian RM172,000.